dan salam sejahtera semua, dan hari ini penjelasan saya berkaitan dengan isu Mageran. Tetapi sebelumnya saya mengucapkan salam Jumaat kepada kawan-kawannya yang beragama Islam, dan saya harap hari ini dapat menunaikan solat Jumaat ya. Dan isu Mageran yang mana kita tahu semalam pernah kita tengok yang mana Tun sendiri mengatakan dalam sidang media live dia mengatakan dia mengesyorkan Mageran kepada Yang di-Pertuan Agong. Jadi apa yang saya rakyat boleh faham di sini bahwa kita tahu Mageran itu singkatan dia yaitu Majlis Gerakan Negara adalah untuk Tun mendapat kuasa semula. Ini senang bahasanya. Dan ini juga adalah untuk tidak menidakkan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri. Ini yang paling mudah jawapan dia pada awalnya ini. Kenapa saya berkata begitu? Karena kita tahu apabila Mageran ini ditubuhkan, maka kuasa itu berpusat dan kuasa ini kuasa mutlak karena dia atas darurat. Jadi dia boleh memecat sesiapa saja, dia boleh melantik sesiapa saja dengan kuasa-kuasa dia. Dia juga tidak mendengar suara rakyat. Bermakna negara kita ini akan hilang demokrasinya. Kenapa waktu Mageran 1.0 ini terbatal dahulu dan mereka terpaksa memilih satu pilihan lain, yaitu memilih parlimen, kerana kita nak demokrasi. Jadi apa yang Tun cadangkan ini bertujuan untuk kepentingan pribadi dia. Ini adalah yang kita rakyat harus berhati-hati, dan kita tahu Tun memang tidak pernah mahu melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi seorang Perdana Menteri ataupun menjadi pentadbir negara. Ini adalah hakikat. Apa yang dia nak lakukan ini kerana dia ingin mendapat kuasa semula melalui orang-orang dia sendiri yang berada di tampuk pimpinan, ataupun dia sendiri akan tampil sebagai pengurusi Mageran ini. Ini kita harus tahu sebagai rakyat. Ini adalah satu kelicikan yang Tun buat, yang mana kita dengar rakyat semua mengkritik, dan dia juga akan mencuba untuk menarik seberapa ramai ahli-ahli politik daripada parti politik lain untuk bergabung dalam Mageran ini tadi, bertujuan untuk menyokong dia. Maka lepas itu, apabila kekuatan dia sudah ada, baru dia akan membentuk satu kerajaan baru yang mana akan melalui parlimen selepas itu. Tetapi untuk dia nak mendapat kuasa awal ini, kerana dia sekarang ini berada di bawah kekuasaan, dan dia juga tidak mempunyai kekuatan dalam parti politik hari ini. Seperti mana kita tahu Pejuang pun tak boleh terdaftar. Dia sendiri ahli parlimennya ada berapa orang, dan kalau dia bergabung dengan parti-parti yang lain yang sehaluan dengan dia pun dia tidak dapat satu gabungan yang besar. Tetapi kita tahu sebagai rakyat bahwa gabungan parti yang terbesar adalah PIHES yang mana diketuai oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi untuk tidak menidakkan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini menjadi Perdana Menteri, dia cuba mengesyorkan Mageran ini kepada Yang di-Pertuan Agong, bertujuan sama ada dia sendiri akan dilantik ataupun kawan-kawan dia yang mana yang sehaluan dengan ideologi dia, untuk mereka berkumpul dan mereka membuat satu lagi kumpulan untuk mereka sendiri naik dan menidakkan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Ini yang kita harus berhati-hati dengan apa yang kelicikan yang Tun ni buat. Ini kita boleh lihat yang mana apabila dia berkuasa mengelai Mageran, maka sesiapa pun tidak akan boleh bersuara. Kenapa dulu ISA itu tertubuh? Ini adalah hasil daripada Mageran 1.0. Kita harus ingat ya sebagai rakyat. Maka kalau kita nak negara demokrasi dan kita tidak sebagai rakyat menolak Mageran yang Tun cadangkan ini, maka kita ini sebagai rakyat pun kita akan terjerat. Kita bersuara sedikit tanpa bicara terus masuk ke dalam. Ini akan berlaku karena suara rakyat sudah tidak ada lagi. Demokrasi kita sudah akan mati di waktu itu. Dan kita juga harus ingat bahwa Mageran ini nanti akan merosakkan sistem parlimen kita. Kenapa dia dibatalkan dulu? Karena kita ingin sistem raja berperlembagaan dan sistem parlimen kita ini terus subur. Jadi kalau dah Mageran, habislah. So, apa yang berlaku? Kita sebagai rakyat sepatutnya menghentikan darurat.
kembali normal dan sidang parlimen harus dibuka karena parlimen itulah tempat suara rakyat. Suara rakyat mendengar, suara rakyat meluahkan apa yang rakyat rasa karena melalui ahli-ahli parlimen yang dilantik, yang telah menang pilihan raya dilantik oleh rakyat untuk mereka suarakan suara rakyat di sidang parlimen. Nah, jadi itulah gunanya parlimen. Jadi kalau adanya magiran, maka parlimen kita ini seolah-olah tidak ada. Jadi kita ini sudah tidak kepada negara demokrasi. Kita kembali lagi kepada negara kuku besi. Jadi kalau ini yang rakyat mahu dan rakyat ingin lihat akan berlaku, kita akan alami perkara ini kalau kita rakyat bersetuju. Kalau kita rakyat tidak bersetuju dengan cara ini, kita harus menolak magiran ini. Karena ini akan menyusahkan rakyat. Mungkin kita dengar ini hanya kepada leader-leader politik ataupun pemimpin-pemimpin politik, tetapi hakikatnya akan menjerat rakyat. Rakyat bersuara sedikit, mereka akan campak ke dalam penjara ataupun ditahan polis tanpa bicara, macam-macam akan berlaku. Karena suara rakyat sudah dikongkong waktu itu. Dia akan kembali betul-betul kepada seolah-olah kuku besi dan kita akan diperintah oleh mereka-mereka yang tidak dipilih oleh rakyat. Jadi ini adalah pilihan kita. Kita harus menolak magiran yang dicadangkan oleh Tun ini, tetapi kita menolak juga darurat yang ada hari ini dan suburkan kembali kita punya demokrasi dengan membuka parlimen supaya ahli parlimen boleh bersidang dan rakyat boleh mendengar apa yang sepatutnya berlaku dalam negara. Tujuan kita adalah untuk kita menarik minat pelabur kembali untuk mempercayai Malaysia ini bahwa negara kita ini demokrasi dan mereka boleh melabur di negara kita ini. Jika magiran ini dilakukan terus berlaku nanti, maka pelabur pun tak ada. Negara kita ini akan terus merosot ekonominya, tetapi mereka yang ada di tampuk pimpinan seperti Tun yang mana Tun sendiri cadangkan, mereka tidak apa. Mereka adalah orang-orang yang ada duit, mereka adalah orang-orang kaya, tetapi rakyat akan kembali seolah-olah kita akan seperti zaman dahulu. Adakah kita mahu makan ubi kayu lagi? Ini kita rakyat harus ingat. Jika kerajaan mampu bagi kita makan setiap bulan, bagi kita gaji setiap bulan, mereka boleh buat. Tapi kalau rakyat seperti mana yang rakyat rasa hari ini, belum ada magiran, cuma darurat biasa, darurat kesehatan lah dikatakan ini. Kita sudah merasa susah, kalau ditambah dengan magiran, rakyat akan bertambah susah. Saya bukan menghasut, ini adalah kenyataan yang memang betul-betul akan terjadi. Ini hakikat. Tetapi mungkin rakyat di luar sana melihat bahwa tidak pedulilah, ini hal di orang politik. Kita bertanggung jawab. Karena mungkin suatu saat kita bersuara, kita tetap akan kena. Tanya kepada orang-orang dahulu yang mana yang tahu akan isu ini. Jadi kita rakyat harus menolak magiran yang mana Tun cadangkan ini tadi. Kita juga menolak darurat yang ada hari ini. Dan kita nak kembalikan parlimen kita ini bersidang. Dan ini saja satu jalannya kalau kita nak menuju demokrasi kepada arah untuk kita nak membangunkan negara. Bila darurat, bila magiran, ini tidak akan mendatangkan keuntungan kepada negara. Yaitu pelabur tidak akan masuk ke negara kita. Dan begitu juga kita juga ekonomi akan terus merundum jatuh dan negara orang lain maju, negara kita ini makin parah dan suatu saat kita ini akan menjadi negara yang termiskin di Asia ataupun dalam dunia. Dan nama negara kita ini yang harum sebelum ini di pesada dunia akan pelan-pelan dikatakan sebagai negara rasuah, negara kuku besi, negara yang tidak mengamalkan demokrasi. Ini adalah yang akan kita alami jika kita tidak menolak magiran dan juga darurat yang ada hari ini. Ini adalah pandangan pribadi saya sebagai rakyat, yang mana saya rasa ini adalah bertepatan dengan apa yang kita rasa sebagai rakyat. Oke, sekian pencerahan saya tentang isu magiran yang Tun cadangkan ini tadi. Dan saya harap kawan-kawan dan rakyat sadar bahwa ini adalah bertujuan untuk Tun menidakkan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Itu saja tujuannya. Saya tak tahu dendam apa. Tapi Tun memang berhasrat supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak menjadi Perdana Menteri. Ini pencerahan saya untuk hari ini. Thank you.